Padahal kalau ikutnya orang Melayu dah habis dah. Anwar ejen Cina. Anwar Ustaz Hadi ni ikut Cina semua. Anwar ejen Yahudi. Anwar ejen India. Anwar ejen CIA. Anwar ejen Amerika. Jadi Anwar sekarang ini James Bond ejen kosmopolitan. Modern ini seorang ejen yang begitu pintar. Boleh ejen berpuluh negara. Ejen Turki. Bila kali sikit Turki, kali sini sikit Amerika, kali sini Yahudi, kali sini sikit hebat. Anwar, biar dia punya pasal. Dia nak kempen, dia kempen. Apa guna maki-maki dia? Ini kata, oh Azizah ini apa, menangis bolehlah. Khairi kata, saya mau beritahu Khairi, ini Azizah masa dia belajar Royal College of Surgeons, doktor dulu, dia gold medalist tau tadi. Gold medalist. Bukan saya tak nak gold. Ya, janganlah condemn macam itu. Cuma dia masa jadi isteri, saya masa isteri Timbalan Perdana Menteri, isteri Menteri Kewangan, dia tak famous. Sebab menteri saya, bukan dia. Setengah orang lain, isteri lebih daripada suami. Saya tak nak cakap siapa-siapa. Ya, dia masa dia jadi doktor, kemudian isteri, dia kira doktor mata, persatuan orang buta, orang sakit mata, itu saja dia kerja. Mana-mana pergi kampung-kampung balik, tengok sakit mata, bagi ubat, bagi sakit. Itu dia punya main interest and preoccupation. Yeah. Kemudian, 98, saya masuk itu cuti di Sungai Buloh. Jawaran. Kecam maki kita hari-hari, apa yang tak buat lagi? Telanjang? Sudah. Pukul? Sudah. Aibkan? Sudah. Nak gantung? Gantung. Tuduh? Tuduh apa? Ejen? Sudah. Alat? Sudah. Depan? Sudah. Belakang? Sudah. Saya nak bagi tahu orang Melayu pun, saya dah pergi at least about 13, 14 surau-surau kawasan Melayu dalam. Dalam 14 itu, 13 dia suruh saya jadi imam. Ya. Tok Imam kata, Atuk Seri, jadi imam. Saya syukur. Sebab apa? Media UMNO kata Anwar ni jahatnya orang, Yahudi punya orang, gila seksnya orang, jantan pun mau, perempuan pun mau, lembu pun mau. Siaw.